Okey, Assalamualaikum. Hari ini saya nak kongsikan cara untuk membuka dan menukarkan piring mata bilah mesin rumput ya. Okey, nampaknya buah durian pun dah mula besar. Lagi sebulan dua lagi insya-Allah mungkin dah luruh eh. Okey, jadi hari ini nak cuci sikit kebun mak saya ni. Tapi tadi cuba guna tali, dia tak berapa nak makan sangat. Jadi kita nak tukarkan kepada bilah pisau eh. Okey, jom. Okey, untuk tukar piring ini, piring tali ini kepada bilah mata pisau, kita perlukan dua alat sahaja, iaitu yang pertama Allen key ni. Allen key ni memang datang sekali masa beli mesin rumput dulu. Yang kedua ni spanner ni. Okey, dia ada dua saiz. Yang mana muatlah. Okey. Okey, yang pertama sekali untuk tukarkan pada kepala ni, si rumput ni, tak tahu nama dia. Kita kena cari satu lubang. Okey, ini dia lubang dia. Kemudian kita pusingkan supaya kita nampak ada lubang kat dalam tu. Okey, itu dah lubang dia. Kemudian kita masukkan Allen key ni. Okey, tujuan kita masukkan Allen key ni supaya piring ni tak berpusing bila kita nak buka nanti eh. Dia tak semestinya guna Allen key saja, apa-apa benda pun boleh. Screwdriver pun boleh ataupun paku pun boleh. Jadi kita masukkan Allen key dalam lubang tu, kemudian kita pusing jelah. Okey, yang ni tangan sebelah tangan ni kita tahan Allen key supaya dia tak tercabut. Okey, pusing mengikut arah jam, iaitu kita pusing supaya dia bergerak ke arah badan kita. Okey, mengikut arah jam lah. Okey, senang je. Okey, kena jaga elok ni. Takut jatuh. Okey, kemudian kita masukkan bilah mata pisau. Okey, susun baliklah ikut asal. Okey, kemudian ketatkan lawan arah jam. Okey, dah siap. Okey, kita dah siap menukar daripada piring tali ini kepada bilah mata pisau. Sekian sahaja perkongsian kali ini. Terima kasih.